Okey, Assalamualaikum semua fans Harimau Malaya. Hari ini kita bersama dengan orang kuat Perak iaitu Tuan Faizal. Tuan Faizal apa khabar, baik? Alhamdulillah, sihat. Tuan Faizal boleh kenalkan diri dulu. Kokok fans tak kenal ke siapa? Ah, nama saya Ahmad Faizal bin Datuk Seri Muhammad Zulkifli. Saya adalah pengasas dan pemangku Presiden Persatuan Bola Sepak Daerah Larut Matang dan Selama. Kami kalau daerah tu, dalam daerah kami town yang orang kenal Taiping lah. Kami di utara Perak. Jadi kita adalah affiliate PAFA sejak daripada tahun 2019 lagi. Kita ni persatuan kita ni kita baru bangunkan, di mana kita dah menjalankan liga hampir 3 tahun lah, liga daerah. Kita hidupkan balik liga daerah pasal daerah Taiping ni di dalam Perak adalah satu liga, satu daerah yang produce good players dari dulu lagi. Ya, Datuk M. Karatu sebagai satu contoh datangnya dari Taiping. Nizam Azhar, coach Nizam Azhar, seorang pemain yang saya dah betul-betul respect, dan ramai lagi ex Perak datangnya daripada Taiping. Even macam kata Syamsul Saad pun dia family roots daripada Taiping lah. So kita Taiping ni kita alhamdulillah kita berjaya hidupkan balik kembali persatuan, di mana persatuan tu telah terkubur selama 12 hingga 13 tahun akibat beberapa faktor yang dulu lah kan. Jadi kita berjaya bangunkan balik 2019. Baik Tuan, kita teruslah masuk ke isu ni. Isu ni kiranya dah lama lah membelenggu Perak lah kiranya kan. Dia sebenarnya isu dia satu je, tapi dia berpecah-pecah, dia banyak berkait-kait. So Tuan boleh ceritakan tak asal usul isu ni berlaku, bila dia berlaku, sejak bila, kiranya bila spark tu lah mula isu ni? Okey, sebenar-benar isu ni berlaku pada pendapat kami lah. Pada pendapat kami dan persatuan kami, isu ni berlaku apabila mantan presiden meletak jawatan. Mantan presiden meletak jawatan, timbalan presiden meletak jawatan, dan sewaktu itu bersama-sama dengan bendahari kehormat kita, Datuk diorang meletak jawatan serentak. Ya, kalau tak salah saya itu berlaku pada late Januari ke awal Februari last year. Okey. Ya. Diorang meletakkan jawatan dengan orang kata apa, dengan with immediate effect lah kan. Jadi di situ kalau you all ingat masa tu Perak dah ada sedikit isu-isu di mana ada tunggakan gaji, ada apa semua. Jadi kami sebagai, pasal you have to understand kita di peringkat daerah ni kita pun fan juga. Fan kepada negeri kan. Jadi kita nak tahulah what's going on. Pasal kalau apa-apa kongres pun kami dipanggil. Kan? Kami dipanggil untuk attend kongres dan apa-apa itulah. Jadi dalam tahun 2020 kongres kita dipanggil ke kongres, kita fahamkan pemisahan daripada FA ke FC, proses pemisahan dan sebagainya. So patutnya last year kita ada AGM, Annual General Meeting AGM ni kita dalam AGM tu patutnya explain lah pada kita macam mana proses dia jadi ke tidak, perjalanan proses dia berlangsung secara lancar ke, ada obstacle ke kan. Tapi tak sempat diadakan AGM apabila mantan presiden dan timbalan serta bendahari meletak jawatan. Jadi saya difahamkan oleh kawan-kawan dari orang kata apa, daripada persatuan-persatuan daerah yang lain, pasal kita ahli gabungan kita ada 18. Dan kita di peringkat daerah ni kita semua berkawan untuk kelangsungan kemajuan bola sepak lah. Jadi kita pun bersembang lah what is going on kan. Masa tu kalau tak salah saya ada tunggakan dalam 6 juta. Banyak. Ya. Kalau tak salah saya ada tunggakan di mana beberapa player
dah mula marah lah. Pasal tak lama sebelum tu kita mencapai kejayaan menang Piala Malaysia Ya, tahun 2018 kan. 2018. Jadi 2019 2020 kita orang kata tak perform, kita tak perform lah. Jadi masa 2021 ni bila kemuncak yang kita tahu ada problem di dalam tu, kami last year selepas kita berhubung dengan PAFA, kita tanyakan status AGM ataupun EGM, Extraordinary General Meeting. Pasal apa? Pasal niatnya senang. Bukan niat nak bergaduh, niatnya senang. Kita nak presiden baru. Kita undilah. Kita pasal di satu tahap, saya ingat lagi masa tu last year masa bulan 2 bulan 3 tu kita tak ada lagi second PKP kan. Belum PKP kali kedua kan. Jadi masa tu kita beranggapan masih ada masa nak buat AGM, kita ada dengar dah desas-desus yang ada PKP. Tapi kita beranggapan kita ada masa untuk orang kata apa betulkan benda ni kan. Tapi sayangnya kita dah tak dapat apa-apa reply daripada pihak pengurusan PAFA. Dia katakan tangguh. Lepas tu kita semua tahu apa jadilah, kita PKP kan. Bila PKP kami di peringkat daerah ataupun di Taiping ni, kami tak bernasib baik. Kami PKP lebih 30 hari ke 40 hari daripada orang lain. Pasal orang lain dah habis PKP, kami kena PKPD. Masa tu ada. Jadi durasi PKPD tu melambatkan kami ni boleh keluar kan. Masa tu kan kita inter-district tak boleh, kita interstate lagi dah tak boleh kan. Jadi selepas daripada habis PKPD apa semua, kita bersama daerah-daerah lain, kita duduk sekali tanya what is going on. Pasal masa tu performance atas field dah merudum, Perak dah teruk, kekalahan demi kekalahan dan sebagainya. Dan kita nak tahu pasal kita dipahamkan yang at that time PAFA adalah owner of FC. Dia tak ada third party tau. PAFA is the owner of FC. Nak dekat 100% juga owner of FC. Jadi kita nak tahulah kenapa yang PAFA tak cari solution kepada problem dia monetary lah, duit dia kan, duit tu apa semua. Di situ kita teringin juga nak tanya, kata bila you all plan kepada perpisahan FA ke FC ni, you tak ada blueprint ke kan? Commercial aspect tak terfikir ke kan? Jadi pasal yang sayangnya pasal di waktu itu kita menyambut 100 tahun. Dan saya tak pasti FA lain sama ada dah mencapai usia itu atau tidak, tapi kami agak berbanggalah yang kami ni setua Piala Malaysia sebaya kan. Jadi sebaya dengan Piala Malaysia. Jadi masa tu orang kata fans punya frustration dah memang frust. Apa jadi ni? PAFA salahkan FC salahkan PAFA. Jadi kita pun masa tu cakap, bukan ke PAFA owner FC. Kalau FC gagal akan jadi kegagalan PAFA kan. Pasal they are the owners. Dan selepas kita jumpa, tak salah saya bulan 7 ke bulan 8 last year, mula-mula kita berjumpa dalam 7-8 FA daerah saja kita berjumpa. Jadi kita okey, tak apa, kita dah berjumpa, kita dah berbincang, kita lebih kepada kita nak melantik. Okey, jom kita lantik presiden baru. Jom kita lantik timbalan presiden. Kan? Jadi dengan melantik dua orang ni, kita nak orang kata tak nak kapal tu orang putih kata rudderless. Tak ada captain. Kan? Captain of the ship. Kan? Jadi kita dipahamkan di masa tu pun ada dilantik, ada naik presiden yang diangkat menjadi pemangku. Okey, tapi
istilah pemangku ni adalah untuk orang kata, biarlah macam saya pemangku di sini. Apa-apa saya buat, saya kena go back to my exco, kan? Saya tak boleh buat decision saya sendiri. Saya akan, kalau exco undi salah satu polisi itu, baru kita persetujui. Jadi sama juga dengan di peringkat negeri. Jadi bila kita try to find out, tanya exco, you all meeting setahun berapa kali, dan kita difahamkan bahawa selepas peletakan jawatan mantan presiden, hanya sekali je meeting. So dalam crisis month tu kan, daripada Januari atau Februari tu, up until Jun atau Julai tu, masa tu kan Perak tengah boom jatuh kan. Ya, betul. Dia tak ada pada pandangan kita lah, tak ada macam, you all ni tak panik ke, tak sayang ke, kan? Apa solution yang korang come out? Kita lebih at that time, kita lebih pada nak membantu. Kata, kalau you nak show tu, macam saya tak adalah, saya tak mampu nak cari sponsor sebesar puluh-puluh juta kan. Tapi kita boleh mampu dari segi pelbagai idea ataupun usaha approaching the ideas, the sponsors. Masa di Perak ni, sebagai satu negeri yang banyak industri juga, kita ada masa tu antara idea-idea yang dilontarkan, kita ada pengusaha glove, medical glove yang terbesar, top glove. Dia pun orang Perak. Dia pun orang Perak. Eco Medi Glove, dia pun orang Perak. Kita ada Toyo Tire. Lepas tu kita ada KL Kepong, KLK, syarikat peladangan kan. Jadi these anak Perak tau yang boleh kita try to find solution lah masa tu kan, antara idea yang dilontarkan. Tapi sayangnya macam kami bukan ada duduk dalam PAFA punya exco. Jadi kita hanya memberi pandangan sebagai affiliate. Okay. Dalam bulan 9 atau 10 last year, kalau tak salah saya, baru kami dalam 11 ahli gabungan bersetuju untuk push for AGM atau EGM. Ya, jadi pasal kita kata benda ni tak boleh panjang. Masa tu Perak orang kata dah hujung-hujung nyawa kan. Masa kita cuba save juga lagi. Kita cuba we talk to each other macam mana kita nak save ni. Pasal kita tahu Perak was not in the black. Perak was in the red in terms of financial. Perak FC lah kan. They were in the red. So tapi kita hanya boleh hanya speculate pasal apa PAFA tak buat meeting. Kalau PAFA buat meeting, at least kita tahu what's going on. Tapi diorang tak buat meeting dan diorang tak ada update dan apa semua. Dan kalau you all ingat lagi, dalam bulan 7 sampai bulan 10-11 tu duk bergaduh dalam news portal. Orang ni cakap ni, kalau you all remember lah, PAFA cakap lain, FC cakap lain. Jadi sebagai seorang fan, kita frustrated lah. Apa benda ni? Patutnya you duduk semeja, bukannya bergaduh kan? Jadi kita pun push forward with that suggestion, dan sewaktu kita push forward with that suggestion, pengurusan PAFA tak berapa suka. Dan sewaktu itu kita difahamkan diorang ada minta penangguhan. Jadi saya beranggapan saya jenis pendirian saya, kalau kita ada problem, kita head towards the problem. Bermakna kita cari solution terus. Tak boleh delay. Pasal you have to understand ya, macam saya pernah sekejap di bahagian korporat dan semua, saya dalam dunia perniagaan. When it comes to money, kalau you delay, dia punya snowball effect tu akan jadi lama makin besar kan. Jadi bila kalau jadi terlampau besar, how big is yang you boleh handle kan. Jadi dikatakan dalam statement tu dikatakan ada menteri besar tak tolong kan. Walhal saya dapat tahu
secara jujurnya saya dapat tahu Menteri Besar menolong. Tapi di waktu COVID atau di waktu post PKP ni, Menteri Besar pun ada limitation dia. Pasal pada dia Perak SC ni dah privatize. Kan? Pasal kita tengok state lain bila privatize, state tak tolong. Melainkan state ada pegang shareholding, kan? Tapi jadi pada kalau tak salah saya kita yang kita dapat tahu lebih daripada 7 juta Menteri Besar dia bagi. Maksimum amount dia saya tak berapa pasti pasal yang saya tahu ada lebih tinggi daripada itu. Tapi nilainya yang setakat dulu kita dapat tahu Menteri Besar bagi lebih daripada 7 juta. Tapi dia tak bagi langsung. Dia tak ada one off lah, dia cuma dia bagi berperingkat. So saya bukan orang politik, tapi pada saya agak tak adil lah tuduh Menteri Besar macam-macam. Walhal dia menolong, kan. Jadi kita dapat tahu secara sahih yang kerajaan negeri ada bantu, kan. Saya bukan nak backup ke apa ke, tak nak public salah anggap. Ya, pasal saya lebih kepada kalau orang tu buat, kita mengaku orang tu buat, kan. Prinsip saya macam tu. Dan jangan menidakkan. So at that time, orang kata the relationship was very turbulent. Kalau you all ingat lagi, minggu ni orang tu keluar statement, minggu ni orang tu keluar statement, kan. Jadi pada saya, instead of gaduh, kita di distrik, kita berpendapat kenapa tak duduk semeja. Solution tu akan boleh cari. Kalau kita ada 18 affiliate plus whatever exco yang ada dekat dalam tu, takkanlah tak boleh gambling idea, kan. Takkanlah kita tak ada satu secebis tanggungjawab untuk selamatkan, kan. Ini tidak. Dia jadi macam orang kata masing-masing macam dia sampai satu tahap pada pendapat saya, ya, dah macam masing-masing nak tunjuk siapa terror. Jadi that shouldn't be the way, kan. Ini concerning state punya association yang dah lama, yang menyambutkan 100 tahun, kan. You tengok Liverpool, Manchester United sambut 100 tahun, ada dua orang buat perangai tak? Tak ada, kan. Malulah, kan. Jadi masa tu sebagai fan Perak, saya bukan bercakap sebagai presiden ke apa ke, saya bercakap sebagai fan. Amat frustrating. And then saya ingat dengan masa tu bila kekalahan dengan UiTM, bila kita boleh kalah, so kita dah macam dah kita tengok table dah orang kata mathematically amat tipis untuk survive, kan. Tapi di waktu itu pun masih lagi boleh duduk bersembang ataupun duduk berbincang. Kenapa tak pergi pada option itu, kan? Jadi bila kita tengok keadaan dah terlampau, orang kata dah terlampau toksik, kita berpendapat dan kita bersetuju dengan rakan-rakan kita Persatuan Bola Sepak Daerah lain untuk menulis kepada PAFA, kan. Bila kita decide menulis PAFA ni, bukan kita nak menaikkan orang politik sana, orang politik sini, tak. Kita cuma nak cari kandidat yang boleh bring PAFA forward, meaning that boleh cari workable solution, kan. The essential word, key word dia workable solution. Pasal masa tu pun saya dipahamkan, kalau tak salah hutang dah naik 11-12 juta dah masa tu. Dan kalau you all ingat, CEO bersalin ganti ya. Mula-mula Rizal, lepas Rizal ambil yang Cikgu Man, kan. Cikgu Man tak CEO lah, Cikgu Man GM. Lepas tu bila dah ujung-ujung ganti dengan Khairul Anwar On, kan. Dia salah seorang pada Exco lah dulu, tapi dia letak jawatan sebagai Exco dan jadi CEO. Dan perlu dipaham di sini, ketiga-tiga orang ni bukan datang zero value. Diorang datang, diorang ada pengalaman tersendiri, ya. Macam Rizal track record dia di Sukma dan di Belia amat bagus. Dan macam On,
dan Cikgu Man pun dia berpengalaman di dalam daerah sendiri. Jadi these are the people yang berani nak come forward dan nak ni. Di masa tu kita tengok, kita perhatikan semua orang bantai lah, kata macam-macam salah, itu salah, ini salah. Ya, ada banyak kesalahan, tapi bukan kerana dia orang ni, kan? Dia orang ni sanggup ambil tanggungjawab nak cari jalan selesai. Itu yang kita kena straighten out kan kepada fans. Macam sebelum-sebelumnya pun itu yang berbalik kepada isu blueprint pemisahan tu, kan? Jadi bila dah sampai tahap teruk, kita nak go back to blueprint pemisahan tu dah tak boleh dah. Tapi kita boleh mengadakan mesyuarat agung di antara kesemua affiliate. Pasal masa tu you have to understand FC masih milik PAFA. Jadi masa tu lah bulan 10, bulan 11 kan. Dia masih lagi. Masa tu Impact Media tak masuk cerita lagi kan. Jadi tapi duka citanya tindakan kita ni disalah anggap. Pasal disalah anggap, pasal takut mungkinlah yang di dalam tu, ni pendapat saya, mungkin di dalam tu terfikir takut dia orang disingkir ke apa ke. Tapi kalau you tengok kalau you all nak tahu, surat-surat yang kita hantar kepada PJS, surat yang kita hantar kepada PAFA hanya untuk melantik di stop tu Presiden dan Timbalan yang boleh cari solution, kan? Pasal as it was, masa time tu memang tak ada solution. Gaduh kan? Jadi kita pun dah bagi ruang dan masa untuk pihak-pihak berkenaan selesai kan. Tapi tak ada solution. Kan? Masuk bulan 11, bulan 12 bila kita dah hantar apa semua, tiba-tiba pada, kalau tak salah saya, Januari kot. Saya ada surat tu tapi saya tak ada dekat saya sekarang. Kita sedar-sedar, kita diumumkan, kita disingkirkan. Persatuan saya disingkirkan. Jadi itu adalah sebab-sebab, antara sebab yang kita melawan. Kita bukan melawan atas dasar kosong atau atas dasar kuasa. Saya pun orang kata kalau layman's term lah, kalau orang Perak kata tak kemaruk nak pangkat di PAFA kan. Saya pun tak kemaruk, tapi saya lebih suka kalau kita boleh duduk in a team cari solution kan. Jadi kita dapati satu pengumuman oleh pemangku yang mengatakan kita semua disingkir. Di orang kata diregister atau diharamkan lah kan. Daripada jadi affiliate PAFA. You have to understand, you nak singkir satu affiliate, you kena kongres ataupun you kena full exco meeting. Full exco meeting tak buat, you singkir kami ni atas dasar apa? Kan? Adakah pasal kami tanya atau kami push for EGM, you all singkir kami? Kalau macam itu cara dibuatnya, pada pendapat saya, tak ada mana association dalam Malaysia akan survive. Betul ke tidak? Pasal tak guna kita ada komiti apa semua dan sebagainya. Nak singkir 3 orang 4 orang je decide. Tak ada buat meeting. Kan? You have to understand dalam struktur persatuan di mana-mana pun pasal perlembagaan ni tak lari banyak. Pasal perlembagaan Perak, PAFA dengan perlembagaan FAM lebih kurang. Dan dalam perlembagaan mana-mana pun dia tak bagi absolute power kepada presiden. Presiden ada certain powers, tapi bukan absolute power. Tambah-tambah lagi pemangku presiden. Dia memangku, dia bukan elected presiden. Jadi di atas dasar itu kita setuju dan kita mengikut syarat dan terma dalam perlembagaan. Kita adakan EGM, di mana EGM ni kita organize di antara 14 dari 18 affiliate. Jadi 14 affiliate ni bersetuju untuk adakan EGM, lantik presiden dan timbalan presiden baru yang kita yakin boleh turn the ship around. Maknanya financially, bukannya performance team. Masa tu team dah relegate dah, ya, kita dah tahu. Jadi kita dah tahu dan kita orang kata apa, focus on settling apa yang needs to be settled. Di masa yang sama
masa tu naik isu penjualan Perak FC ke Impact Media. Ya. Ingin saya tekankan di sini affiliate tak nak ataupun tak nak dan refuse to masuk campur penjualan FC ke Impact Media. Itu pendirian affiliate semua. Pasal kepada kita, kalau ada pihak yang boleh mengambil alih dan berkemampuan, silakan. Untuk orang kata continuity. Kita tak nak FC tu mati. Kita tak nak jadi macam setengah-setengah negeri, ada FA negerinya sendiri mati dan FC dia semua kena ban, lepas tu orang kata panjang lagi cerita kan. Kita dah nampak ada contoh-contoh di negeri lain. Jadi kita cuba mengelak hal itu dan tapi biasalah bila kita buat statement macam tu, ramai yang spin, yang saying that kita nak masuk campur FC. Kita tak. Kita hanya nak perbetulkan the orang kata apa, the parent of the state association. Kan? Kita nak perbetulkan itu je. Kan? Perbetul pun kita lantik 2 orang je, bukan kita kata salin semua. Betul? Jadi kalau you tengok masa tu kita ada buat press statement dan sebagainya, pelbagai cara cuba untuk menyekat kami lah daripada menjalankan EGM tu dan sebagainya. Tapi alhamdulillah kita berjaya menjalankan EGM yang di mana kita melantik Presiden Persatuan Bola Sepak Hilir Perak, Datuk Azhar sebagai Presiden PAFA sewaktu itu, dan timbalan presidennya ialah Yang Berhormat Datuk Shah. Dia Presiden Kerian FA. Dan kedua-dua ni, diorang ni bukan tak berpengalaman. Diorang ni they are state administrators. Diorang tahu. Bila you dah manage a bigger organisation ataupun you have been in corporate structure apa semua, you tahu mana when to delegate, when to not to delegate, kan? Dan you tahu if macam kita ada problem, kita head on solving the problem, kan? Jadi bila kita dah buat EGM tu, kita pun submit everything to PJS. Masa tu dalam lingkungan Disember dan Januari, kita submit everything, every report dan apa semua, dan kita sebagai pasal kita bukan beranggapan kita anggap pemecatan kami sebagai affiliate tak sah. Pasal tak dijalankan, tidak dijalankan secara telus. Pasal ini yang saya selalu tekankan. Bukan hanya di peringkat negeri, even di peringkat daerah saya. Walau macam saya kata, kalau macam saya pun, saya founder persatuan di sini, saya tak nak duduk sini 10-11 tahun. You know, it's not fair. Because saya found this district this association is for the district, bukan untuk diri saya. Jadi selepas saya complete apa task yang saya dah set, saya akan resign. Jadi itu create accountability dan integrity, kan? Jadi di peringkat negeri pun kita nak tengok ada accountability dan integrity, di mana you buat kerja ikut tanggungjawab you lah, kan? Kalau kata macam mana pula 4 affiliate ni boleh nak kick out 14, kalau democratic sense pun salah dah tu, kan? Kalau mana you nak dapat voting? Lepas tu macam baru-baru ni you all pun tahu dalam media, PAFA ada buat AGM dia orang. Dia kata 7 affiliate sokong dia. Dan keesokan paginya daripada 7 tu 3 tu sebenarnya dengan kami. Dia orang keluar statement, dia orang deny. Dia orang saya dipahamkan dia orang pun ada buat laporan lah mengenai perkara tu. Yang mengatakan orang kata apa, yang mengatakan diorang ni tak sokong, ini false statement, kan? So you buat AGM, you kata you menang jadi presiden apa semua, sebab walhal dalam perlembagaan PAFA clearly state you nak jadi presiden kena 8 pencalonan, kan? 8 pencalonan, sekejap ya, 8 pencalonan dari ahli gabungan untuk presiden, timbalan presiden 6 pencalonan daripada ahli gabungan, naik presiden 4 pencalonan, dan ahli jawatankuasa 2 pencalonan dari ahli gabungan. So meaning that dahlah you terminate kami ataupun buang kami tanpa secara sah.
You nak lantik siapa sekarang pun tak sah. Kan kalau kata kita ni, walaupun decision tu di tangan PJS, yes, kalau PJS tengok balik pada perlembagaan dan prosedur yang dilalui, siapa yang betul? Kami ikut semua. Jadi kalau di situ kita orang kata apa, timbullah orang kata the reason why we want to appoint orang kata captain of the ship lama dah. Because benda-benda macam ni lah kan. Jadi kita pendapat kita secara peribadi, kita kalau boleh lah, kita tak nak dah Perak ni jadi bahan lawak. Tak letih kan. Orang buat lawak Perak ni kan. Pasal it's one of the oldest, tiba-tiba kena jadi lauk je dalam social media kan. Kita orang pun duk tengok, baca cakap sedih. Pasal orang kata it shouldn't have been that way kan. Jadi kita dipahamkan PJS akan dan Menteri KBS pun ada keluar statement hari itu kan, dia kata ikut perlembagaan dan sebagainya kan. Jadi kita berharap PJS dah pun sedia maklum, kita semua menunggu dan kita berharap PJS akan bertindak secepat mungkin lah seperti mana yang dia janjikan kan. Pasal benda ni kira clear cut, bukan benda susah kan. Siapa ikut prosedur, siapa tak ikut prosedur, itu je kan. Tak ada favoritism patutnya kan. Jadi kita bukan menuduh ada favoritism lah, tapi patutnya tak ada favoritism di mana-mana pihak. Cuma dia clean slate di atas kertas hitam putih, siapa ikut prosedur, siapa tak ikut prosedur. Itu je kan. Dan patutnya benda ni tak patut berlarut lah. Macam sekarang pun kita dipahamkan Perak ada problem juga lagi. Itu FC punya side lah kan. Sekarang ni dia dah independent entity, tapi macam separation, term sheet dia, kita semua tak tahu macam mana dia penjualan tu kan. What are the apa ni orang kata allocated shares. Kalau kata PAFA pegang, kalau PAFA pegang, pada saya tak perlu PAFA pegang. Kalau you jual lah. Kita ambil contoh Roman Abramovich dan Fenway Sports beli Liverpool dulu kan. Berapa nilai dia beli? £1 kan. Dia beli £1 tu atas sebab dia absorb semua hutang. Jadi sekarang ni kira macam kita tak tahu berapa nilai penjualan, kita tak tahu what are the share division, term sheet dia apa. Agak kelang kabut lah bila the state association tengah-tengah terbalik ni, agak kelang kabut. Pasal patut benda ni very straightforward kan. You dah jual, keluar semua statement ni apa semua kan. Itulah namanya transparansi kan. Tapi ada tak you all tahu? You all pun tak tahu. Kami pun tak tahu. Berapa dia jual, berapa tak tahu kan. Patutnya kalau ada sale, ada sale declaration. Tak? Jadi kalau macam-macam impact media, kita tak ada apa dengan impact media. Kita we wish them all the best. Pasal kita tahu orang kata apa, tugas amat berat yang diorang ambil ni kan. Dan kita cuba bantu diorang kalau ada apa-apa dia nak. Macam sekarang kami di distrik ni lebih kepada grassroots kan. Grassroots development sebagainya. Dan kita concentrate mix section, maknanya dalam bila pemain-pemain tu remaja, pembangunan tu kita bangunkanlah. Kalau impact media nak kita bantu kan. Tapi itulah cerita sebenar-benarnya. Sekarang ni kita dipahamkan janjinya sebelum Raya Cina itu. Ini dah lepas Raya Cina nak selesai hutang kan. Jadi PJS punya decision pun janjinya sebelum Raya Cina itu. Jadi sekarang ni nak masuk puasa dah. Pejam celik dah puasa kan. Jadi pandai saya berharaplah kepada pihak-pihak atasan ni yang semua orang kata apa, yang better qualified nak fikir ni, janganlah panjangkan cerita ni lagi, buat penyelesaian yang cepat kan. Because macam saya kata tadi, the snowball effect tu jangan sampai satu tahap kita tak dapat kontrol kan. Sekarang ni walaupun sebesar mana problem yang kita ada, insya-Allah kalau kata banyak pihak boleh duduk semeja, tolak ego ke tepi kan. Tolak ego ke tepi, tolak kepentingan ke tepi kan. Macam saya tak ada kepentingan pada state. Saya tak pegang pangkat apa pun kat state. Saya cuma founder Persatuan Bola Sepak Daerah aja kan.
Jadi kita lebih kepada macam saya kata pada mula tadi, kita lebih reaksi kita lebih kepada fan. Kita ni die hard negeri kan. Macam you all lah kalau kata you all mana KL? Selangor, Perlis. Perlis tak ada tim. Oh, orang Perlis lah, Perlis tak ada tim, FA pun tak ada Itulah tu. Jadi sorry minta maaf cakap lah, itu salah satu contohnya lah yang kita Betul, takut betul. kan. Jadi kita macam you bayangkan kalau kata the negative scenario ni goes on, 100-year-old association goes down the drain. Just like what happened to Perlis. Ya. Sayang tak sayang? Kan? Macam saya, walaupun saya tak main di level yang tinggi, saya main sekolah bodoh je kan. Jadi apa nama ni orang kata apa? Sayang pasal tok saya main Piala HMS Melaya. Pak cik saya main dan menang Piala Malaysia tahun 70. Satu skuad dengan arwah pak cik saya, satu skuad dengan Datuk M. Karatu masa tahun 70 masa Perak menang. Jadi pada kita rugilah pengorbanan yang orang terdahulu kan. Yang player-player yang orang kata berjuang untuk shirt tu kan. So kita dengan ini kita betul-betul haraplah macam FAM, tak salah saya Datuk Midin dah issue statement semalam yang dia nak PJS selesaikan cepat kan, dan dia lebih kepada kerjasama kan. Kalau tak salah saya ada baca snippet dia punya statement semalam. Di sini kita pun berharaplah PJS, kalau lah PJS tengok Facebook kan, dia berikan orang kata the best solution for the state kan. Dan kepada pihak-pihak yang bertelagah di atas tu, pasal kami ni kecil di bawah, kami ni youngest, anak bongsu kan. Anak bongsu ni tak boleh cakap banyak kan. Tapi tak bermakna anak bongsu tak boleh fikir kan. Jadi kita berharap pihak-pihak bertelagah ni yang berada dalam PAFA ni, kita harap you open your mind. Sampai bila kalau you berkeras nak jadi macam ni kan. Dan di pihak kita pula, saya berharap Presiden nanti malam Presiden yang kami lantik hari itu secara sah kita lantik dapat memulihkan keadaan, dan we have to start from zero. Sebagai contoh, kita kena tengok balik pada how Johor did it. Walaupun TMJ banyak duit, tapi TMJ tak akan boleh buat kalau prinsipal dia salah. You kena fikir itu. Orang semua cakap, alah TMJ banyak duit. Tapi you kena fikir satu benda. Tuanku TMJ buat prinsipal dia betul. Kan? Tengok dia as a club macam mana. Kan? Prinsipal dia betul. Yalah, kalau kita tak ada, walaupun kita tak ada duit ataupun kita kurang duit, prinsipal tu mesti ada. Kita buat cara kita. Mampu buat cara mampu. Janganlah tak mampu ambil pemain Korea, lepas tu tak boleh main, bayar 100,000. Seronok hidup kan. Saya pun nak hidup macam tu kan. Tak main langsung, bayar 100,000 kan. All these costly mistakes di sini saya ingin tekankan satu benda. Costly mistake macam inilah yang buat jadi benda snowballing bagi anak rak. Pasal apa? Bila kita point out, jangan cari salah orang. Bukan salah orang. Itu namanya accountability. Kalau yang pihak-pihak yang ini tahu corporate world, kalau dalam corporate world you buat mistake, boleh rugi sampai macam tu, esok pagi tak payah datang kerja dah. Dalam corporate world, simple je kan. Jadi kalau di sini kita bukan nak buang dia, tapi you must be held accountable lah kan. You kena mengaku dah buat silap, mengaku buat silap kan. Itu yang saya kata tadi, tolak ego ke tepi. Tolak ni, because this is for the state. Bukannya untuk diri you, bukannya untuk diri kami, bukan. This is for the state. Malu. Jadi itulah saya rasa saya dah banyak sangat menceloteh, orang pun nanti jemu. Jadi kita bagi kita bagi saya bagi tak kena cakap tu. Banyak lagi ada benda lagi tu nak banyak nak bercakap. Ya ke? Allah. Saya tak pasal macam pada saya
pada umumnya semua tahu di dalam arena bola sepak di Perak ni saya baru. Pasal saya pun dulu duduk KL lama kan. Jadi bila saya balik dan saya diminta oleh orang besar jajahan di Larut Matan Selama ni untuk bangunkan balik, saya buat dengan kita buat, orang kata alhamdulillah kita buat 2019 berjaya kan. Hidupkan balik suasana liga kan. Orang kata liga berlesen lah, bukan liga haram kan. Jadi lepas tu konsep yang kita buat liga ni pun macam sekarang kita buat betul-betul orang kata bukanlah macam Premier League England, tapi struktur tu lebih kurang kan. Kita strukturkan balik, kita apa balik dan orang kata apa, kita try to add on pembaharuan dari year to year kan. Dan satu perkara yang saya nampak untuk bola sepak Perak maju ke hadapan is if we can get all these things sorted out, carilah foreign partner. Pasal foreign partner ni dia benefit dia will be in two ways. Satu, dia mengajar kita dari segi orang kata apa, dari segi apa yang kita tak ada. Kan, kita boleh belajar. And then if you want to see Vietnam dulu they were 10 years behind tau. Sekarang they are 10 years ahead. Macam mana betul boleh jadi? Kita tengok itu ya, kan? They were 10, 15 years behind dulu. Siapa sangka Vietnam sekarang China pun kena, kan? Dia lawan China pun kalah, kan? Jadi orang kata things like that lah. Tapi Vietnam dengan siapa dia belajar? Dia belajar dengan Jepun. Dia banyak Jepun, kan? Jepun, Korea, kalau kita nak cari expertise, kita tak mampu macam Perak lah. Ini cadangan saya lah. Macam untuk Perak, kita tak mampu nak approach Valencia, Borussia Dortmund, Barcelona. Kita tak mampu. Nak pergi naik flight, pergi satu entourage pun belum tentu boleh bayar tiket, kan? Jadi why not kita cari regional Asia yang boleh kita belajar, yang level tinggi pada kita. Clubs like Buriram is 10 times bigger, kan? Dari segi, walaupun dia club baru, tapi dari segi struktur dia lagi bagus. Muangdong tak payah banyak, macam kelab yang kami ada sign MOU, PBD LMS kita ada sign persefahaman, Fagayano Okayama. Kita ada persefahaman dengan Fagayano Okayama, di mana kita patutnya pada tahun 2020 kita hantar kita punya delegate ke sana dari segi coaches dan beberapa players untuk belajar. Di masa tu kita plan summer holidays bulan Jun rasanya. Jun 2020. Masa tu kita plan. Tapi benda ni sekarang ni pasal Japan pun still tutup lagi. Kita terpaksa tunggu dululah. So pada pendapat saya, moving forward, financial plan kena betul, forecasting kena betul. Lepas tu financial plan tu is for you, your operational cost, commercial plan you apa benda, kan? So that's why bila ada annual general meeting ni apa semua, you brief, affiliate boleh tanya, kan? Where are you, then boleh kita dapat answer. Di mana, apa dah buat, apa tak buat lagi, ada tak ada plan, kan? Bila tak buat ni, nobody knows. And you can't depend your state punya orang kata future dalam 5-6 orang je. Betul tak? Association state lah, kan, 5-6 orang. Kalau company pun dia ada structure dia. Daripada CEO ke board dia apa semua, kan. Dia ada berpuluh orang yang decide where the company is going. So kalau boleh lah, ambillah ni sebagai pengajaran, dan pihak-pihak yang di dalam WAFA tu, pada saya, pesanan peribadi saya, udahlah. Itu pesanan peribadi saya, bukan geng-geng lain. Ini peribadi saya, udahlah. Kami tak fikir pun pasal you all, kami fikir pasal state. Betul. Kita orang kata kita fikir bigger thing, kan? The bigger picture, kan?
So and then yang kalau you boleh check, kalau dorang kan mesti dorang react lah, bila dorang geram dengan saya kan. Dorang mesti react lah. Dorang memang geram dengan saya ni cukup-cukup. Jadi saya hanya bercakap pada facts. These are what they have done. You know, and then kalau dorang nak main lawyer, saya pun ada berlambak lawyer belakang saya kan. Pasal Dia backup. saya pun ada berlambak juga, dan saya pun bukan orang kecil anak. Kan badan besar. Kira macam saya di peringkat distrik, if I make mistake, I mengaku. I'll be the first to admit I made a mistake. Kan. Kalau that's part and parcel of life. You make a mistake, that's accountability. You mengaku you make a mistake, then find a solution. Ini dah kan, duk keluar statement tiba-tiba dia presiden yang sah ni apa semua based on 7 orang. Lepas tu dah based on 7 orang, esok lusa yang 3 kata tak ada support. Dah takkan 4. Kan? So lebih kepada don't make a fool of yourself lah. In the mainstream media tau dia cakap tu kan. So jadi di sini yang saya kata the multiplying effect dari segi nak memalukan tu. Walaupun dia cakap tu pada hemat dia betul, tapi at the same time when people put 2 and 2 together, orang akan kata apa dia buat kan, apa dia cakap, udahlah kan. Jadi pasal you tengok all the comments lah, Perak FC, comments Pafa apa semua tu, orang dah buat lawak kan. Lebih kepada dah is a joke lah kan. Dia bukannya diorang dah macam dah boleh dikatakan, macam saya pun dah macam tak tahu nak seronok ke tak seronok ke kan. Macam saya tahu tugas yang amat berat kepada kawan saya Ahmad Syarul Azhar yang sekarang ni dia director di situ. Tugas yang dia tengah buat ni is extremely hard and kesian. Because why? Because saya respect dia pasal dia berani ambil untuk solve the problem, dan di masa yang sama saya kesian dia pasal teruk. Jadi dengan sedikit sebanyak yang saya dah explain ni, saya harap yang mana kadang-kadang kita tengok komen tu agak melampau, komen-komen di sosial media ni. Pasal pada saya komen-komen di sosial media ni ada yang membina, tak semua yang salah. Ada yang membina, ada yang mengarut kan. Adanya rumors kan. Jadi pada saya let's just macam sekarang ni Ahmad Syarul Azhar is trying to betulkan keadaan. Kita support dia dulu. Tengok macam mana dulu kan. Tapi di peringkat Pafa pula kita tuntut perubahan. Pasal saya dipahamkan yang ada kat dalam tu semua dah 12 lebih ada dekat 12 tahun dah pegang. So kalau 12 tahun, kalau Pafa per term 3 tahun, itu dah 4 term. Kan? Jadi pada saya kalau benda-benda ni kalau you pegang terlampau lama pun dia ada reversal effect tau. Setiap organisasi kan. Kalau you tengoklah, kalau tidak kenapa yang corporate yang Tan Sri yang founder Country Heights lah apa benda dia orang sendiri step down. Ada cukup 20 tahun dia sendiri step down. Dia tak nak lead dah. Padahal tu dia punya. Pasal dia tak nak orang kata apa ni the negative impact tu datang balik kan. Bagilah nafas-nafas baru. Di peringkat daerah pun macam usaha saya terus terang saya cakap di peringkat daerah selepas saya laksanakan tanggungjawab saya, tahun ni tahun kami mengundi, saya boleh confirm yang saya tak akan pegang lama. Selepas tahun mengundi ni, pasal apa? Pasal saya pun tak nak orang kata, kita nak benda tu progresif, kita tak nak benda tu stagnant. Jadi saya dah cuba sedaya upaya dan di masa yang sama kita akan bawa beberapa perbaharuan baru lagi di bola sepak daerah saya ni, dan selepas itu insya-Allah saya akan cari pengganti yang bertanggungjawab dan layak kan. Pasal pengganti ni kita nak groom, kita kena groomkan. Pasal kita di Malaysia ni kita banyak penyakit suka pakai duit. Persatuan ni selalu hit. You cakap lah apa, badminton ke, apa ke, takraw ke, apa ke, mesti ada. Sebab
ambil duit, pakai duit apa semua kan. Tapi bila kita point out, orang yang point out tu dipersalahkan. Itu norma di Malaysia kan. Jadi kita cuba perbetulkan atau persiapkan generasi baru ni ke arah berintegriti. Macam your generation saya tengok sekarang ni ada positifnya pasal your generation tak suka corruption. Jadi pada saya syukur sangatlah pasal my generation I have to live with corruption. Tak boleh buat apa. Kan? Kiri kanan depan belakang geram kan. Bila kita lawan kena bantai kan. Jadi itu bukan bola lah dalam situasi dunia lah kan. Tapi berkait lah kiranya. Berkait lah. Tapi macam your generation, kita faham, kita tengok, kita apa semua, you all anti corruption or power abuse. Kan. So tugas kami ni yang mana yang orang kata otai ni is to memudahkan the transition between my generation and your generation untuk completekan the reversal orang kata apa of fortunes dari segi pengurusan baru, cara pengurusan baru. Pasal sekarang ni football is totally different thing. Kita ada sport science, kita ada macam-macam. And then commercialization kita pun, Malaysia ni commercialization kita pun kita kalah dengan Indonesia. Indonesia macam Persija dan sebagainya, cara diorang commercialize diorang tu is different. Kan? You go to Thailand pun, team-team diorang lain. Jadi saya naklah tengok Perak ni at one stage boleh in terms of commercialization atau tu pasal Perak pun rakyat beramai. Kita boleh dari segi commercialization kalau kita dapat to be at par with Selangor, Pahang kan, it would be good enough. Kan nak JDT tu belum tentulah kan, JDT terlampau tinggi kan. Jadi macam tapi kalau dia tengok Zam Saham dah buat Kelantan macam mana, dia change the mindset tau kan. Dan perubahan-perubahan positif macam ni yang perlu dibawa ke Perak. Kita nak tanya lah Tuan. Kita ada dengar lah rumours IMC beli Perak harganya nilai dalam 14 ke 15 juta. Rumours lah. So Tuan rasa apa justifikasi 15 juta tu? Kiranya Perak FC sendiri ada pejabat kecil je. Fasiliti pun tak cukup. Kiranya stadium pun tak ada. So apa yang nampakkan 15 juta tu untuk Perak? Untuk Perak. Saya ini peribadi. Ini peribadi Sekarang kalau terkait orang lain marah orang lain kat saya kalau you macam ni lah, kalau you beli something, you mesti ada bill of sale kan, maknanya you akan ada proof of payment lah. Betul. Kita fikir first and foremost, saya nak public faham yang saya tak ada apa against IMC. Malah macam saya kata tadi, kita wish them all the best. Tapi di masa yang sama, kalau allegedly dia bayar 14 to 15 million, kita tak ada di bawah transfer ban FIFA. You get what I mean tak? Kita sekarang di bawah transfer ban FIFA. If you had paid 14 million, the relevant authorities should have settled that matter. Apa nama? Leandro, apa tu, siapa nama yang Korea tu kan? Ada import. Leandro Korea tu, Kareka kan, dia lodge FIFA punya report. 3 orang. Jadi kata kalau contohlah, kalau kata hypothetically dia kata dia bayar 14 million. Don't you think that 1.7 million boleh selesai? Ya, betul. Ataupun mungkin sekadar janji manis ataupun tak, pasal that's why saya kata there must be a meeting. Mana you punya bill of sale kan? How much have been paid? That's why yang kita pushing meeting lah siapa. Pasal apa? Pasal this is where macam IMC sebagai syarikat, dia akan binded, kalau tak salah saya, dia akan binded by Company Act kan. Register of Company punya Act kan. Dia akan binded by that. Kalau dia kata dia bayar 14 million, which saya pun tak tahu betul tidak. Ingin saya tekankan, saya tak tahu. Tapi
kalau kata 14 million tu kita mesti ambil priority kepada membayar benda-benda liability yang ada. Betul tidak? Kan? Kalau kata you ada 14 million, what is 1.7 million? Ya, sikit je tu. Kalau you have, okay, katalah operational cost tinggi sebagainya. Okay, kalau you bayar 14 million, tolak 1.7 ni pejam mata je pasal tak nak FIFA ban tau. Kan? And then we wouldn't get to this day, hari ni. Hari ni bukan kena bayar apa benda. Kalau tidak, tak boleh register player kan. Jadi, orang kata apa, dari segi tu kita kena fikir rationally and logically lah. If that 14 million was really paid, to whom it was paid, and saya tahu PAFA punya account pun tak ada dana, setakat saya dengar lah. Ya? Dan PAFA pun buang orang, kan? Buang staff-staff yang senior. Jadi kalau you dah masuk 14 million, you tak buang orang. Ya, ni pasal because of the sale kan. Kata dia beli 14 million. PAFA tak payah buang orang. Dan kalau kata macam as you said tadi, in terms of 14 million tu, kalau saya lah ya, kalau saya berkemampuan nak beli sebuah team, kata nak offset value of debt 14-15 million kan, saya kena pump dalam FC around 40 to 50 million. That 14 million, because you have to understand, office pun tak ada, training ground tak ada. Betul. Training ground tak ada. Saya pun tak berapa pasti diorang training kat mana lah kan. Jadi kejap cepor lah, kejap sini lah. Jadi saya malas nak komen tu pasal dia ni dah privatize. Tapi we think rationally sebagai ni, kalau kata if I have to clear debt at 14 million, then I need to pump 40 million to run the subsequent subsequent season. Kan? Maknanya this season saya at least kena spare 10 million. Kan? Bila saya kena spare 10 million tu, itu operational cost saja. Kan? Dan saya tak pastilah kalau ada rundingan dengan SSI ke. SSI is State Secretary Incorporated, owner of padang latihan di Cepor tu. Jadi setakat ini saya tak dengar apa lagi about itu. Tapi macam orang kalau beli 14-50 million kena ada tangible asset. Kan? Ya, betul. Ini tempat nak berlari pun tak ada. Kan? Kalau level tempat nak berlari dah ada, dah level district association macam kami je, pinjam padang orang kan. Jadi it's hard lah kalau kata alert, itulah. Nak nge-ya pun tak berani, tak ya pun tak berani kan. Pasal there's no, macam tu saya kata tadi lah, tak ada transparency di situ kan. Kalau you dapat so entah, pada saya pendapat peribadi saya, transaction tu tak berlaku kot. Kalau tidak tak ada all this mess lah, kita tak ada. Mungkin ada sedikit pembayaran tapi mungkin belum cukup. Belum cukup lagi. Kalau tidak, kita tak ada lah sampai hari ni kan. Ni hari ni deadline ni, saya pun nak naik budak tengok Perak next year tak ada team this year. Last lah Tuan, kita minta Tuan untuk bagilah harapan sikit untuk Perak yang rumah ambing tu kan. Sebagai anak Jati lah, mesti sayangkan Perak kan. So macam mana? Saya orang kata saya berharap lah kan, kata kita dapat turn around ni. Pasal saya tak nampak kalau kata with transfer ban dan sebagainya agak susah kita nak naik kepada Super League. Dan turnaround time nak recovery tu dari segi financial saya nampak 5 tahun. Bukannya cerita besok lusa boleh hilang ni. Pasal tak ada financial plan ya. Yang kita aware of lah ya. Kalau there's no commercial plan yang kita aware of. Kan. Dan walaupun CEO IMC tu adalah seorang yang hebat, saya respect dia kan, dan saya tahu dia mesti bening kepala nak settle kan. Dan tapi the turnaround time untuk FC untuk kembali pulih mungkin 5 tahun.
Tapi cuma dalam 5 tahun ni kita nak lihat kemajuan tu secara progresif. Mungkin tahun ni kita tak tercapai matlamat dan naik balik super, tapi harap semua orang dan fans bersabar dan faham akan keadaan. Pasal dunia sekarang ni bukan dunia berduit dah. Kat mana-mana dalam dunia ni tak ada duit sekarang. Jadi kita kena bersikap realistik dan jangan nak celupar mulut. Cuma kalau macam prinsip saya, if you can contribute anything positive, then diam. If you can contribute positively, support. Kan? You macam setengah-setengah tu yang duk maki hamun apa semua dalam Facebook tu tak ke mana pun. Kan? Tak ke mana pun, pasal tak ada efek kat demo pun. Macam saya katalah contoh petang ni saya maki dia. Apalah kamu tak payah tu dah. Ada apa efek? Tak ada efek kan. Marah untuk marah. Marah-marah untuk kita je kan. Jadi saya berharaplah IMC ataupun mana-mana pihak yang because pada saya pendapat peribadi saya, they cannot take this alone, dan pada pendapat saya they have to take a partner. Itu sejujur-jujur saya. By the looks of things, IMC will have to take a partner and will have to sell a portion of their shares ke apa ke. Pasal shareholding dalam FC ni pun kita tak tahu. Kejap kata 100%. Mula-mula Anang jual 100%, betul cukup seminggu jadi 90 kan. Betul cukup 2 minggu kan jadi 80. Jadi bertukar-tukar tau. Jadi itu sebablah perkataan udah tu keluar kan. Jadi kita harap the level of corruption ataupun element of malpractices dikurangkan. Itu perlu untuk kita bangun balik. Perak bukan tak boleh buat. We have the talent and we have the resources to do it. Cuma kena tanya diri balik nak buat ke tak nak buat. Itu je. Pasal kalau kata nak stadium, tak payah buat stadium 100,000. Buat macam TMJ buat je. TMJ berapa? Kapasiti 15 kan? Yang Johor kan? Tengok. You tahu siapa dia buat 15? Itu fikir panjang. 15 full house every week. Betul. Revenue. Revenue tu kan. You buat 30,000 tak orang tak datang. Cost. So it's purely business sense lah. Itu macam sekarang ni IMC, macam saya kata, saya tak kenal CEO IMC yang CEO PRFC ni kan. Apa nama yang dia, tapi saya tahu akan cerita-cerita dia dan saya ada kawan-kawan yang pernah kerjasama dengan dia. Semua kata dia very talented. Dan saya amat berharaplah yang he could turn things around untuk menstabilkan within this year. Itu baru stable. Belum masuk in the black lagi. Itu baru nak stable saja. Saya harap tu dan kita harap Perak ni akan berkembang dari segi pembangunannya, dari segi assetsnya, dari segi commercialization dia, dan termasuk juga Perak as a whole, macam di Perak FA pula, Perak FA kena ada long term plan. Dia kena ada long term blueprint. Untuk pengetahuan you all saya ada hantar, tapi ini berkenaan dengan futsal. Futsal ada salah satu yang dekat di hati saya. Walaupun saya tak main futsal tapi saya suka. Bila saya hantar proposal last year, bukan proposal lah, saya hantar development plan. Baru saya sedar yang diorang tak ada development plan before this. Dia cuma every season kutip budak main MPFL. Sikap tu kena buang. Serupa juga dengan tim wanita di bawah PAFA dulu. Sampai season katalah PTSR kan, Sharifah Rozia, kumpul player baru pergi tournament. Okay, dia tak ada sustainable development. For short term lah. Dia short term, tak ada sustainable development. Saya hantar kedua-dua paper tu kepada Exco Belia dan Sukan Perak, I think early last year, about pengamunan futsal semua, thinking that diorang dah ada.
So saya punya ni mungkin idea tak perlu lantik saya pun dalam tu. Cuma saya nak idea saya ni dipetik, diambil ataupun diimprove kan. Then I found out tak ada long term plan. So itu yang saya kata, you all dekat sana di Papua tu buat apa? Kan? So saya harap secara keseluruhan dia orang kata apa, plan lah elok-elok, you know, macam Pahang dah start. Wanita dia Pahang Rangers. Rangers. So dekat betul macam tim Liga Super dia kita tak tahulah apa jadi kan. Tapi on paper they were strong kan. Tapi the development ni Selangor dah start. Selangor is light years away in terms of women's football. Perak punya talent berapa banyak kat Selangor kan. Tak payah banyak Steffi budak Taiping. Steffi budak Taiping. So macam dulu coach MPSJ futsal tak salah saya, junior sekolah saya dulu, adik kawan saya kan. So talent kami banyak pergi ke Selangor. Jadi sayang. They could have contributed to the state. Jadi tu macam Selangor is different. Selangor jaga. Selangor, saya tahu Johor pun jaga dia punya coaches tau. Penang pun saya dengar okey, Kedah pun okey. Jadi Perak ni orang kata apa, tak boleh tidur lagi dah. Is either kita bangun dan develop diri kita ataupun tak payahlah nak bising dah. Kan? Tak guna kita pompam gaduh dalam media apa semua tapi satu benda pun tak jalan. Problem masih ada. Saya harap perkara ni dapat diselesaikan di belah Pafa ni. Saya harap PJS minggu ni boleh buat something. Benda ni tak boleh delay dah. Kalau PJS tu concern about local sports, this is what you have to do. Kita tak boleh biar PJS, bukan kita tak boleh biar PJS, kita berharap PJS bertindak responsif lah, cepat. Pasal benda ni kalau you fester lagi sebut, lepas ni dah bulan puasa siapa yang kata? Bulan puasa sebut cerita tu, saya selalu malas. Bila masa bulan puasa, lepas bulan puasa dah raya. Bila masa nak ni? So the window is there to settle kan. PJS kena bertindak secara responsif dan secara tegas kan, untuk selesaikan. Dari segi IMC pula, dari segi Perak FC, they will have to take a partner. I don't see them going on this alone. They have to take a viable partner. Di sini juga saya agak hairan kenapa banyak daripada elemen-elemen bola sepak kita tak nak approach overseas counterparts. Kita ada banyak rakan-rakan dan kawan-kawan daripada Middle East apa semua boleh di-approach untuk kerjasama. Macam di Qatar, di Abu Dhabi kan. Pasal Indonesia dapat, kenapa kita tak dapat? So harap lepas ni Perak dapat berubah kepada satu pemikiran yang lebih dinamik dari segi pembangunan. Dan untuk macam recovery tu saya tak nampak tahun ni. Tahun ni is more towards stabilization year, kita stabilkan. Tapi di masa yang sama kalau nak turn into profit, team nak naik ke super, saya harap next year onwards lah. This year nampak, pasal this year pun ni dah nak masuk bulan 3 kan, dah first quarter nak habis dah. So financially first quarter gone lah kan. So itulah. So itulah harapan saya. Dan insya-Allah kalau kata Pafa ni ada masuk secara rasmi nanti presiden baru, kita pun di peringkat FA daerah ni kita berharap Pafa ni boleh kembali kepada Pafa dulu. Mana membantu grassroots. Macam time Datuk Syarul, time Datuk Seri Pumat Nayan, they have done a lot. Datuk Jamal pun, Jamal Nasir pun, they have done a lot. Jadi sayang all the work kalau kita tak dapat selamatkan ataupun kita tak dapat memperbetulkan keadaan, sayang. Permohonan. Okay. So ada lagi? Itu dah, setakat itu sajalah Tuan, soalan-soalan kita. Banyak dah input yang diberikan. InsyaAllah semoga Perak punya kemelut ni dapatlah diselesaikan, dapatlah kekal dalam Liga Malaysia ni kan.
tak best lah kalau turun liga kan. Banyak lagi Saya pun susah tak nak macam tu kan. Sedih. Kan? InsyaAllah, terima kasih Tuan hari ni sudi luangkan masa dengan kita, ceritakan apa sebenarnya yang berlaku. Memang dah banyak lah detail, banyak semua, dah tak ada, kiranya transparent paling Itulah best lah rasa. kalau you all free tengoklah saya punya Facebook untuk daerah, tapi boleh. kami kecil je lah. Kami tak ada lah standard world punya kan. Tak apa, kita pun kecil juga kiranya. Kiranya baru nak membesar. Okey, terima kasih Tuan untuk hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kerana menerima saya. Okey. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Salam.